Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa langsung dari Jakarta membawakan anda perkembangan dunia teknologi dalam dan luar Malaysia sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pengenalan telefon pintar terbaru daripada Sony, antaranya Xperia M5. Peranti yang direka bersama sokongan Kalis AI ini dilihat hadir bersama kamera 21.5MP di bahagian belakang dan kamera 13MP di bahagian hadapan. Sony juga turut tampil dengan Xperia C5 Ultra, iaitu peranti yang memfokuskan selfie dengan skrin bersaiz 6 inci bersama dua kamera 13MP. BlackBerry pula telah memperkenalkan BlackBerry Passport Silver Edition yang membawa kemas kini pada reka bentuk seperti perubahan kedudukan sensor dan rekaan kamera belakang. Dari segi spesifikasi, ia membawa spesifikasi sama seperti BlackBerry Passport sebelum ini di samping mengekalkan rekaan skrin bersaiz segi 4 sama. Pihak ASUS turut menghangatkan minggu ini dengan mengumumkan ASUS ZenFone Max, iaitu peranti dengan bateri berkapasiti sehingga 5000 mAh. Selain itu, mereka turut sama mengumumkan ASUS ZenFone 2 Laser yang dilihat hadir dengan keupayaan autofocus pantas melalui sokongan laser. Samsung pada minggu ini telah melancarkan Galaxy Tab S2 yang hadir dengan fungsi pengimbas cap jari. Dari segi spesifikasi, ia membawakan chip pemprosesan 8 teras, memori 3GB RAM, kamera 8MP dan bakal ditawarkan bermula RM1,699. Pada minggu ini, Acer telah melancarkan Aspire R11, iaitu peranti hybrid yang boleh diputarkan sehingga 360 darjah bersama sistem operasi Windows 10. Ia didatangkan bersama skrin bersaiz 11.6 inci, chip pemprosesan Intel Pentium N3700, memori 4GB RAM, storan dalaman 500GB dan ditawarkan bermula RM1,499. Minggu ini, Microsoft telah memperkenalkan perkhidmatan yang memfokuskan kepada perkongsian dokumen melalui Docs.com. Nokia pula pada minggu ini telah menjual HERE, iaitu sistem pemetaan popular dengan navigasi offline kepada Audi, BMW dan Mercedes pada harga RM11.83 bilion. YouTube pada minggu ini dilihat telah memperkenalkan pemain video baru dengan rekaan Lutsina kepada semua pengguna. Perkhidmatan video popular tersebut juga pada minggu ini tidak lagi memaparkan angka tontonan untuk video baru dengan angka 301 plus seperti sebelum ini. Pada arena telekomunikasi tempatan, pihak U-Mobile dan ZTE telah bekerjasama dalam pembangunan teknologi rangkaian Pra-5G yang dijangka membawa pemindahan data lebih 10 kali ganda berbanding LTE. Pihak Telekom Malaysia pula telah mengemas kini dan menaik taraf infrastruktur DNS mereka sekaligus bakal menamatkan alamat IP 202.188.1.5 secara berperingkat. Akhir sekali, bagi peminat Boboiboy Boy, filem terbaru mereka Boboiboy Boy Sperakuasa telah ditangguhkan untuk memberi laluan kepada pembikinan episod terbaru sini animasi popular tersebut. Pihak Animonsta berkata filem Boboiboy Boy ini bakal ditayangkan pada sekitar Mac atau April 2016 kelak. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Nisa nak naik ke Monas sekarang. Yosh!